كان بيننا الحبيب نادانا القاصي والقريب من طيبة. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala membentangkan tangan, iaitu rahmatnya. Membentangkan tangannya, kita kena faham ya, Allah tidak macam kita, Allah tidak ada tangan. Bermakna Allah Ta'ala membukakan rahmatnya. Kita kalau buka tangan itu maknanya sedia menerima dengan sepenuhnya. Itu maksudnya. Membentangkan tangannya, iaitu apa? Membuka peluang sedia menerima dengan seluas-luasnya. Itu maksud membukakan tangannya ya. Apa? Di waktu malam supaya bertaubat orang yang berbuat kesalahan di waktu siang, dan juga mengulurkan tangannya di waktu siang untuk menerima taubat orang yang berbuat kesalahan di waktu malam. Dan demikian itu terus menerus berlaku sehinggalah matahari terbit daripada barat. Subhanallah. Ini bermakna kita kalau buat dosa siang, kita taubat malam aja, Tuhan masih terima kok. Dah kira dah lambat juga tau. Taubat siang patut kena taubat dan kalau engkau buat tobat dosa siang, sayugianya bermakna janganlah kau lambatkan tobat sehingga lebih daripada waktu malam. Sepatutnya kau buat dosa, sekarang kau buat dosa, sekarang juga kau tobat. Ketika buat dosa juga dah kenang Allah Ta'ala. Ketika buat dosa dah rasa takut pada Allah Ta'ala. Ketika buat dosa dah rasa malu pada Allah Ta'ala. Begitu selesai dosa saja terus Allah minta ampun, ya Allah, astagfirullahalazim. Sepatutnya. Tetapi kalau tidak pun, kalau bolehlah, kalau kau dah buat dosa siang, selewat-lewatnya jangan kau tunggu lagi siang. Kenapa? Sampai kalau engkau lambat taubat, sampai malam baru taubat, kira dah lambat tau. Kalau buat dosa siang, taubatnya malam, lambat tak? Segera tak? Kan tak segera namanya. Ada bertempuh juga, bertempuh sampai langkah satu musim. Musim siang masuk pada musim malam, pun dia taubat, tetap Allah Ta'ala terima. Tetap Allah Ta'ala terima ya. Dan kalau dia buat dosa malam, sayuginya malam juga dia taubat, jangan tunggu siang. Namun kalau dia tunggu siang juga, terlambat juga tu maksudnya ya. Pun Allah Ta'ala terima juga taubatnya. Bahkan Allah Ta'ala bukan hanya terima, senantiasa pintu taubatnya terbuka maknanya. Senantiasa pintu taubatnya terbuka. Kalau dah Allah Ta'ala bukakan pintu siang, kalau sedang kau buat dosa siang, malam baru kau taubat pun Allah Ta'ala terima. Betapa pula kalau kau buat dosa siang, siang juga kau taubat. Lebih terimalah lagi maknanya. Lebih terima lagi. Kalau kau buat dosa malam, siang kau taubat. Apatah lagi kalau kau buat dosa malam, malam juga engkau taubat. Maka Allah Ta'ala lebih lagi terima, lebih lagi luas pintu rahmatnya ya. Itu kita kalau buat dosa tuan-tuan sekalian ya, malaikat kanan dan kiri kita, Raqib dan Atid ya. Kedua-dua ni mencatat amalan kita dan kedua-duanya ini tidak sama pangkatnya. Malaikat Raqib ni adalah supervisor pada malaikat Atid. Kalau kita buat amal baik, Raqib terus tulis satu kebaikan, dia tulis 10 dengan arahan Allah Ta'ala. Kadang dia tulis dengan sampai 700 kali ganda. Dengan 700 kali ganda. Tetapi malaikat Atid, kalau kita buat satu dosa, satu kesalahan, dia tak terus tulis tau. Dia kena minta izin, kena lapor pada Raqib. Raqib, aku tulis, nanti dulu, tunggu 6 jam. 6 jam. Kalau siang sempat ke malam, malam sempat ke siang. 6 jam. Kalau dia dapat tobat before 6 hours, maka tak payah tulis pun. Dalam rekod tak tercatat pun. Lepas itu kena tobat dengan segera. Tetapi kalau dia sampai tunggu after 6 hours, barulah tulis. Barulah tulis. Itu pun kalau kau tulis satu kesalahan, satu dosa. Dia tobat, kau padam. Tapi dah ada rekod lah. Dah ada rekod. Tapi kalau dia tobat sebelum 6 jam, malam tobat tak tunggu siang, malam dosa tak tunggu siang, siang dosa tak tunggu malam, not recorded pun. Not recorded pun. Begitu pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Begitu pemurahnya Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi kalau kita dosa banyak, jangan kita lambatkan taubat, segera kita kena taubat, minta ampun kepada Allah Ta'ala. Allah Ta'ala membukakan begitu luas tangannya, pintu rahmatnya, penerimaannya. Sampai bila? Sampai matahari terbit daripada barat. Matahari terbit daripada barat, dah tak terima lagi taubat dan juga tak terima apa lagi. Bila lagi? Ketika nyawa kalau individu sudah sampai ke kerongkongan. Jadi kalau matahari sudah terbit daripada barat, itu umpama umur dunia sudah sampai ke kerongkongan bila-bila saja nak habis. Begitu ya. Begitu. Kita semua sekarang, semua sekali, yang muda, yang tua, yang sihat, sudah hampir menuju kepada waktu matahari terbit daripada barat. Kalau kita sakit, individu, kita nak mati, kita dah cungap-cungap nafas-nafas ini, tutup kita taubat.
Tapi sekarang kita belum nak mati. Tetapi alam semua dah nak mati. Kita semua sedang menghampiri waktu penutup pintu taubat. Jangan tak taubat. Jangan tak taubat. Ya. Syaitan tahu kiamat dah dekat. Syaitan tahu waktu dia dah nearly up. Sebab itu dia berusaha. Jangan kita pula tak tahu nak menyelamatkan diri kita. Jangan kita pula tak tahu nak menyelamatkan diri kita. Ya. Lantaran dosa-dosa yang banyak itu. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu an qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebut ya. Sayyidina Abu Hurairah pun sebut Nabi kita dengan sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam sebutkan ya. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man taba qabla an tatlu asy-syamsu min maghribiha taballahu alaihi rawahu Muslim. Artinya dari Abu Hurairah radhiyallahu an katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda bahwasanya barang siapa yang bertaubat sebelum matahari terbit dari barat maka Allah Taala menerima taubatnya. Ya, sebelum matahari terbit daripada barat ya. Sebelum matahari terbit daripada barat. Baik, matahari terbit daripada barat ni bila pula waktunya ya? Lepas wafat Nabi Isa. Sekarang belum lagi. Sekarang menurut saintis bahawasanya putaran bumi sudah begini dan begini dan begini dan akan terbalik putarannya, maka kita akan nampak matahari akan terbit daripada barat umpamanya lah ya. Waktu itu lebih kurang lagi 13 tahun tak pakai. Sebab apa Nabi Isa belum keluar. Dia punya terbit dia tu daripada barat selepas zaman Nabi Isa, hanya beberapa hari saja lagi sebelum langit terbelah, bumi pecah, alam sekaliannya meletup dan meledak. Itu hanya beberapa hari saja. Jadi matahari terbit daripada barat lepas wafat Nabi Isa alaihi salam. Itu semua tanda-tanda kiamat besar namanya ya. Jadi zaman tadbir Nabi Isa semuanya Islam belaka. Lepas wafat Nabi Isa orang mula jadi kafir. Orang mula jadi kafir sekejap aja. Ketika itu ada yang jahat, ada yang baik, ada yang baik, ada yang jahat. Dan ketika itu tidak ada atas muka bumi ini kecuali orang yang sebut nama Allah saja. Sampai kemudian perkataan Allah pun mereka dah mula lupa. Mereka hanya sebut nama Allah. Dan selepas daripada itu Kaabah pun tak ada, hancur binasa. Sehingga orang pernah sebut tahu, dulu diorang biasa sembahyang tahu kat sini-sini, tapi sekarang tak mana. Sekarang aja Kaabah dah makin lenyap tak? Dah makin lenyap tak? Physically pun dah makin lenyap tau. Kalau sekarang 2-3 tahun lepas sebelum Covid ni, orang kalau pergi Mekah, kalau dia ambil gambar, tak belakangnya tu backgroundnya tak ada Masjidil Haram, dia ambil gambar dekat mallnya, dia ambil gambar dekat kedai makannya tu, tak macam dalam Mekah tau. Kat mana ni kau pergi ni? Tokyo? Jakarta, Mekah tak macam Mekah pun. Suasana tak macam Mekah. Sekarang lagi musim haji ni, biasa musim haji saya punya ceramah haji banyak, pesan sana pesan sini untuk orang-orang pergi haji, berangkat pergi haji. Ingatkan sekarang dan waktu Mekah ni kita cerita, agaknya abang kita tengah tawaf sekarang ni. Orang-orang haji sepupu kita tengah di Mina sekarang ni. Sekarang tak ada cerita. Ibarat cerita haji itu macam dah lenyap daripada tajuk perbualan kita. Satu masa nanti memang lenyap betul-betul. Sehingga orang bilang, dulu sini dulu ada tempat orang tawaf-tawaf tau. Sekarang tak ada mana benda tak ada, lenyap langsung. Lenyap langsung. Sekarang kita ada sebutkan, dulu waktu gini ada sepupu kita sedang wukuf di Arafah tau. Dulu waktu gini ada jemaah kita sedang di Mina tau. Sekarang ada sebut tak? Tak ada langsung kan? Hak lewal haji sekarang dah makin luput daripada bibir kita. Dah mula luput daripada bibir kita. Satu masa nanti Kaabah pun tak ada. Quran pun nanti tak ada. Dia buka dalam mushaf pun semuanya putih belaka. Dan dalam hati dia apa yang dia hafal semuanya dah luput. Semua dah hilang hafalnya. Ketika itu orang mukmin akan mula cemas. Tak lama matahari tenggelam. Matahari tenggelam dan Nabi pernah mengatakan, kau tahu tak apabila matahari terbenam ke mana dia pergi? Apabila matahari terbenam ke mana dia pergi? Maka para sahabat mengatakan sahabat tu ada yang pintar-pintar juga ya, tapi mereka tahu mereka tu dengan Rasulullah, mereka tak ada terlebih pintar daripada Rasulullah. Maka mereka mengatakan Allah dan Rasulnya lebih mengetahui. Nabi mengatakan setiap hari matahari terbenam, dia pergi sujud pada Allah di bawah arash. Dia sujud pada Allah di bawah arash, disujud pada Allah di bawah arash. Nanti Allah mengatakan terbitlah engkau semula di tempat engkau terbit, maka dia terbit. Sampai satu masa dia sujud pada Allah, Allah Taala bilang stay. Dia stay selama 3 hari bumi ini tidak ada matahari. Nanti Allah Ta'ala bilang, terbitlah engkau kat tempat engkau terbenam. Dia terbit daripada barat. Bila tu waktunya? Lepas wafat Nabi Isa yang kita katakan tadi. Baik, kita sebut sekarang kita belajar geografi bahawasanya
Malam dan siang terjadi kerana putaran bumi. Putaran bumi berputar, maka sini matahari, sini bumi. Kalau yang menghadap matahari, panas siang. Maka yang di belakang matahari jadi apa? Malam. Apabila putar balik, yang sini menghadap matahari balik semula, jadi matahari tak ke mana-mana. Bumi yang putar-putar-putar. Kalau kita belajar geografi, bumi tak ke mana? Bumi tak ke mana? Mana kau tahu dia tak ke mana? Gelap aja kau tahu tak ada ke mana ke tak ke mana. Betul, aku tak ada sekarang, aku tengah telefon ni. Orang England dia bilang tengah siang. Kan matahari ada maknanya. Matahari ada. Kau pandai ke? Rasulullah pandai. Rasulullah pernah naik lebih daripada matahari pun dia pernah naik lah. Rasulullah pandai kau pandai. Sudah habis cerita. Taruhlah kau punya geografi itu betul sekalipun. Kau punya belajar geografi, saya belajar geografi ni menengah 3 ke menengah 2. The rotation of earth cause night and day. Cause 24 hours night and day. Begitu ya. Taruhlah kau punya belajar geografi itu pun betul, tetapi ada explanation lain maknanya. Walau macam mana pun Rasulullah lagi pandai dan lebih tepat lagi. Baik. Nanti ketika matahari tak ada, orang mukmin yang ada pada ketika itu semua panik. Orang semua panik. Yang orang-orang mukmin akan terus taubat minta ampun kepada Allah Taala. Yang lalai terus lalai. Mana tak ada matahari, mana tak ada matahari, mana tak ada matahari. Semua akan lalai dan leka terbit betul-betul daripada barat, taubat dah tak terima. Ketika itu lepas tu Allah Taala lepaskan angin. Allah Taala lepaskan angin, maka semua orang-orang mukmin akan mati. Orang mukmin ketika itu janganlah anda tak mati. Ketika itu janganlah anda tak mati. Ketika itu anda janganlah tidak mati. Nabi bilang untung orang yang mati sebelum Dajjal. Jadi kalau mati sekarang masih beruntung lagi. Kalau mati zaman Mahdi keluar tu sebelum Dajjal ya. Zaman Mahdi pun masih untung juga. Tapi kalau keluar zaman Mahdi dan Dajjal dah keluar, seram. Sebab geng baik tinggal sikit, geng jahat masih banyak. Geng jahat makin banyak. Jadi siapa dapat meninggal dengan iman yang sempurna, walaupun di zaman ambang Mahdi sekalipun, sebelum keluarnya Dajjal, masih still okey. Sebab Nabi mengatakan, beruntung orang mati sebelum 3. Mati sebelum aku, mati sebelum imam, iaitu guru-guru mursyidnya, dan yang ketiga, mati sebelum Dajjal. Jadi whoever before Dajjal terbit, dia mati. Mati dalam perang before Dajjal. Mati dalam perang before Mahdi, ada perang besar juga ya. Mahdi keluar tu ketika perang besar, sedang berkobar perang besar, Islam habis diganyang oleh orang kafir, Mahdi keluar. Ketika itu kalau kau mati pun untung juga. Walaupun kau tak jumpa Mahdi, tetapi kau tak jumpa Dajjal. Ya, begitu ya. Ketika itu orang-orang mukmin semua dimatikan Allah Taala. Awal mula akan mati saki-baki siapa? Sayyid, syarifah zuriat Rasulullah akan mati dulu. Semuanya itu Al-Kaf, Al-Junaid, Al-Haddad semua akan meninggal dulu. Kemudian lepas daripada itu baru orang mukmin lain. Yang saki-baki tu yang non-muslim, yang nama Allah pun mereka tak sebut lagi. Lepas itu tak lama, hanya few days saja lepas matahari terbit daripada barat. Jadi matahari daripada barat kita kena tahu sekuennya ya, bila dia punya akan perkaranya berlaku. Jadi kita tak boleh teka, lagi 3 minggu, lagi 2 minggu ya. Tapi kau punya tobat dah kena segera. Ya. Baik. Ketika itu nanti hanya tinggal berapa hari saja lagi. Orang masih beli belah di pasar, tiba-tiba langit meledak. Kiamat berlaku. Digulung semua oleh Allah Ta'ala. Serta merta berlaku. Allah, ketika itu orang sedang mengandung pun terus terberanak. Kerana tengok gemparnya kiamat. Itu sangat-sangat menakutkannya kiamat. Ya, begitu ya. Tapi selagi belum tiba waktu itu, selagi itulah masih diampun oleh Allah Ta'ala, pintu taubat masih terbuka dengan luasnya. An Abi Abdurrahman Abdullah ibn Umar ibn Al-Khattab radhiyallahu anhuma anin Nabi sallallahu alaihi wasallam qala inna Allah azza wa jalla yaqbalu taubatal abdi ma lam yugharghir. Rahu Tirmizi. Dari Abu Abdurrahman iaitu Abdullah bin Umar Al-Khattab radhiyallahu an, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam sabdanya, sesungguhnya Allah Taala tetap menerima taubat seseorang hamba selama rohnya belum sampai ke tenggorokannya. Lam yugharghir, sampai ke tenggorokannya. Jadi kalau kita jaga-jagalah ya. Kalau awak rasa lama macam dah tercabut lah nyawa aku dekat kaki aku, betis sedang mula, tobatlah. Tobat.
Selagi masih sampai sini, alamak, pinggang pun dah tak ada nyawa lah. Perut masih ada nyawa. Kau tobat, masih diterima. Sampai sini, sebelum sampai sini, kau rasa, dada masih ada nyawa lah. Bawah dah tak ada nyawa. Astaghfirullah, masih terampun. Sampai sini saja kau baru astaghfirullah, dah tak terampun. Siapa? Fir'aun. Fir'aun ketika dia sudah nak lemas, ya. Ketika dia nak lemas, sudah sampai akhir hayat sekali. Kalau dia tobat ketika itu, Allah Ta'ala terima. Tapi ditakdirkan Allah Subhanahu Wa Ta'ala, Sayyidina Jibril mengatakan kepada Nabi Muhammad, kau tahu apa yang aku buat ketika itu Muhammad? Aku sumbatkan mulut Fir'aun dengan lumpur tanah, lumpur laut. Aku sumbatkan biar dia tak boleh taubat. Agaknya kalau Jibril tak sumbatkan, dia tobat tak? Kalau Jibril tak sumbatkan, mungkin dia tobat dan Allah Ta'ala masih boleh terima. Tapi kenapa Jibril sampai begitu? Ingat, Jibril itu malaikat yang amanah. Ingat, malaikat yang amanah. Dia tidak buat dosa. Tidak apa dia buat kecuali semuanya itu digerak oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Maka buatan Jibril itu pun adalah kerana sengaja nak membuat Fir'aun tak ada peluang untuk bertaubat. Maka Fir'aun pun tak tobat. Sumbatkan mulutnya. Ketika nyawanya sampai sini, baru dia bilang, aku beriman dengan Tuhannya Musa. Aku beriman dengan Tuhan yang disembahnya Bani Israel, Tuhannya Musa. Dia baru sebut begitu, tapi pintu taubat dah tertutup. Bermakna ketika itu orang masih boleh cakap lagi tu. Kau tengok dia dah terbeliak biji mata, dah terdiam saja, dah anytime putus nyawa. Few second saja. Dah sampai sini, anytime saja tahu putus. Anytime dah daripada mula kakinya sejuk tu saja, few second saja terus serta-merta. Ini kan pula ke nyawa dah gini. Kadang-kadang tak sempat few second lagi pun, ya. Itu pun manusia masih boleh cakap lagi. Itu pun manusia boleh bicara lagi. Itu pun manusia masih sangat sedar lagi tentang segala dosa-dosanya. Dengan kita dah tak boleh bicara lagi. Dengan Tuhan masih boleh bicara. Dengan malaikat dia masih boleh merayu. Dengan dosa, terhadap dosa-dosanya dia masih boleh merintih. Tetapi semua dah terlambat. Maka tobat. Maka kita jangan tunggu, ya. Nyawa kita dah sampai kerongkongan. Barulah kita nak minta ampun pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sudah terlambat. Dan saya serukan ini tobat pertama sekali diri saya sendiri dan juga kepada sekalian saudara-saudara, ya, yang ada salah, khususnya kepada hamba-hamba Allah. Jangan kau ingat kau tak salah, ya. Jangan kau bikin apa-apa macam-macam semua kau tak salah. Tuhan perhatikan tau. Tuhan perhatikan apa yang kau buat. Tuhan perhatikan apa dalam hati kau. Tuhan perhatikan kau punya dengki. Tuhan perhatikan kau punya action. Tuhan perhatikan kau punya angkuh. Itu pun dosa, ya. Bukan itu pun dosa, itu sangat dosa, ya. Jangan itu engkau tak tobat, ya. Kau sangka yang suruhan tobat ni orang kelab malam saja. Orang tattoo saja. Orang minum togok arak saja. Kau kalau ada dosa-dosa yang tidak-tidak, ya. Dosa yang tidak-tidak, PL kau yang tidak-tidak, maka jangan kau rasa engkau tak perlu tobat. Jangan kau rasa bahawasanya cerita dan seruan ini tidak termasuk untuk dirimu. Hati-hati. Kau baik taubat kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Baik kikis sikap jelek dan burukmu itu, ya. Sebelum nyawa kau diragut oleh Allah Ta'ala. Mungkin malam ini lepas maghrib. Lagi sekarang tengah musim Covid. Senang aja kau terjalan ke mana pasar raya, orang sebelah batuk. Takdir Allah Ta'ala, sebabnya kau terkena Covid. Malam juga mata kau terbeliak terus, nanti meninggal dunia. Sekarang aja berapa banyak kita dengar. Sihat-sihat, sekali rupanya sakit dada, pergi hospital rupanya Covid, besok meninggal. Kan kita dengar selalu kan. Sekarang lagi kan. Begitu sebab-sebabnya. Tak tunggu Covid pun sebab mati banyak. Apatah lagi sekarang tengah musim wabak-wabak begini. Saya juga anda tobat, ya. Sama-sama saya tobat pada Allah Ta'ala. Anda pun tobat. Kita sama-sama mendoa agar Allah Ta'ala ampunkan dosa kita semua. Sama-sama kita hamba Allah Ta'ala yang bersalah. Sama-sama kita tobat kepada Allah Ta'ala. Mohon pengampunan Allah Ta'ala. Wallahu alam bissawab. InsyaAllah kita sambung baca lagi pada pertemuan yang akan datang.